korang, so hari ni kita nak pasang Rika Rosalia dalam Merc AMG geng. Ini saya lupalah pula tanya tahun berapa, tapi memang smart habis lah kereta abang ni, serious talk. And then kalau kita tengok dalaman dia, nak cari isofix tu memang sangat mudah sebab Merc AMG ni terus dia letak adapter tau. So kita nak capai isofix tu memang senang. So nak keluarkan isofix dia, tarik button atas ni, kita tarik je isofix dia ke bawah. So dia akan keluar. And then kalau kita lepas button tu, dia tak boleh nak masuk balik dah. Okay. Hijau dia kita tengok belah depan. So isofix kiri hijau maknanya masuk, isofix kanan hijau maknanya masuk. So kalau kita nak rapatkan tu, tarik balik, tolak. Okay, lepas settle isofix, kita settle support led. So support led tu make sure dia turn jadi warna hijau jugalah. Apa nak cakap, abang akak ni dia ambil dua-dua warna sama untuk Salia 125 dan juga Ricardo Selena. So jadi one set lah kiranya. Turunkan button, tarik, baru kita buat dia lah. Okay, so bawah ni kalau abang pegang, button nak baringkan dia ataupun tegak lagi. Okay, bila settle pasang kasih tu, kita minta abang belanja sound sikit.